daripada internet ni, kalau kita tengok sekarang ni internet ni siapa cipta pun kita tak tahu. Siapa tahu siapa cipta internet? Tak ada orang yang tahu pun. Sebab kita cuma menggunakan kebudayaan yang dah ada. So internet yang wujud ni dia memberi kemudahan kepada kita untuk macam-macam pengurasan lah. So daripada internet ni wujud lah, okay, Internet Explorer, Firefox, okay, Yahoo dulu. Kata-kata kalau zaman-zaman kita dulu mesti pernah guna YM, betul? Siapa pernah guna YM? Pernah? Best kan dulu? Tapi YM sekarang ada tak? Tak ada lah, habis dah. Sebab dulu Google offer Yahoo untuk bersama dengan Google, tapi Yahoo tak nak, so dia stay alone. So sekarang Yahoo tenggelam, Google ambil alih. So sebab sekarang ni kalau tuan-tuan ada handphone Android, tuan-tuan akan install ataupun tuan-tuan create apa ni, email Gmail, betul? Ha, mana-mana handphone Android. Kalau kata iPhone tak apa. So sama juga, okay, Facebook. Ada Facebook? Ada kan? Lama dah buka Facebook. Ha, so budak-budak pun, kecil-kecil, anak-anak pun kita dah ada Facebook. Kalau Instagram ni kalau tengok, yang bayi kecil baru lahir dia terus ada Instagram ni account. Aisyah. Ha. Daripada dia keluar baby sampai dia lah umur dia 5 tahun pun ada lagi gambar-gambar dia. So sekarang ni apa-apa kita tak pakai mesej lah. WhatsApp. Ha, satu lagi Telegram. Ha, ini Telegram ni mungkin kita tak familiar, tapi orang selalu guna WhatsApp. Tapi Telegram ni most secure daripada WhatsApp lah. Sebab dia punya store punya, dia takkan simpan dalam storage kita, dia klik di dalam cloud. Ha. Ha. So yang bawah ni adalah perbankan internet lah. So sekarang ni tuan-tuan tak pergilah, nak pergi beratur-beratur nak bayar apa-apa. Nak top up ke, nak bayar bil kereta ke, nak bayar bil astro ke, semua tuan-tuan boleh bayar menggunakan online system. Okay. Okay, dengan ada internet ni juga wujudlah Bitcoin. Bitcoin adalah mata wang kripto pertama yang telah diwujudkan semenjak 2008 lagi. Okay. Bitcoin adalah implemented using the latest trusted technology. So bukannya biasa-biasa, ialah satu teknologi. Teknologi ni kalau kita nak describe macam-macam. Kita pun kalau nak hadap sesuatu tu, kita tak tahu macam mana dia fungsi. Kalau kata kita tengok komputer pun, kita tak boleh fikir macam mana komputer tu boleh macam-macam boleh buat kerja. Padahal kita hanya guna saja. Betul? Ha. Smartphone kita yang kecil tu macam-macam kita boleh guna. Kita beli je. Ada manual, ada cara guna tu je. Tapi kita tak tahu macam mana dia buat. Dia buat handphone, macam mana dia buat chip dia, macam mana dia buat processor dia. Betul? Dulu kamera, besar-besar kamera. Sekarang kamera kecil-kecil je. Betul eh? So, kalau nak faham sesuanya memang makan masa lah teknologi ni. So, Bitcoin ni bahasa mudah ni adalah international currency lah. So, seluruh dunia boleh pakai Bitcoin. Kat mana-mana kita boleh pakai Bitcoin. Lepas tu, dia tak boleh di quantify. Lepas tu, dia tak dikontrol oleh mana-mana institusi, sama ada government ataupun bank lah. So, Bitcoin hanya ada 21 juta saja. Total supply Bitcoin hanya 21 juta saja dalam internet. So, pusing-pusing kat mana, dia tetap 21 juta. Okay, ini adalah Wikipedia Bitcoin. So, kalau tuan-tuan tengok kat depan tu, dia dicipta oleh seorang nama Satoshi Nakamoto. Okay, Satoshi Nakamoto ni sampai sekarang tak tahu sama ada dia adalah seorang individu ataupun organisasi. Kita tak tahu sama sekarang. Maksudnya dia betul-betul kumpulan yang ramai-ramai mencipta satu grup, iaitu dikenali Satoshi Nakamoto, ataupun dia seorang individu yang menciptakan Bitcoin ni. So total supply Bitcoin sekarang adalah 12.5 Bitcoin per blok. Maksudnya setiap 10 minit satu blok adalah 12.5 BTC. So yang dapat menang blok ni adalah pada mining lah. So siapa yang buat mining, kalau dia punya hasrat besar, dia berpotensi untuk dapat satu blok. Okey, untuk satu hari buat masa sekarang hanya ada 1800 Bitcoin saja. Dalam masa satu hari ada pengeluaran Bitcoin hanya ada 1800 saja.
So kalau kau nak cari informasi lebih, kau boleh buka Wikipedia tu. Nah, inilah dia Satoshi Nakamoto sebenar. Ya. Kebetulan nama dia. Nama dia sama. Tapi bukan dia yang cipta Bitcoin. Okey, sampai sekarang kita tahu, tapi dia ni memang betul-betul nama dia Satoshi Nakamoto. Ya, tapi dia cakap I have nothing to do with Bitcoin. Satu apa pun dia tak tahu pasal Bitcoin. Ha, mungkin orang apa geng-geng kripto tu guna nama dia ke apa ke. Sebab ada orang cakap Satoshi tu maksud dia Samsung Toshiba. Takkan saya lupa apa dia lah. Shi apa Shi. Ha. Dia kena tengok lah. Ha. Used by unknown person. Ha, ini dia daripada Wikipedia. Ha, dia benda-benda dia tahu. Dia seorang lelaki Jepun. Lahir pada 5 April 1957. Ha, umur dah 5 April. Okey. Kalau kita tengok arus peredaran zaman daripada newspaper pergi TV, sekarang daripada smartphone kita baca surat khabar. So semua paper dah ada dalam smartphone, betul? Semua paper dah pergi online. Sama dengan surat. Okey, dulu bila kapos cukup suka orang beli stamp. Zaman-zaman saya dulu belum beli stamp, hantar kat air pakai stamp. Betul? Zaman sekarang kalau tuan-tuan nak jumpa kat raya sampai kat tangan tu, kalau dapat satu keping kat raya dia kawan tu cukup gembira. Wah, ada kat raya lah. Kalau orang pakai kat raya, ikat raya je, betul? Kan? Dan ada jarang lah. Sebab tu bila ada wujud internet, dia buat post marah. Tak ada orang nak beli stamp. Betul? Ha, orang nak beli stamp, stamp 50% pun orang tak nak beli. Ha, sama juga bawah tu, daripada mata wang yang kita boleh pegang, pergi ke apa ni, ATM card. So next feature adalah ya, semua di dalam handphone kita lah. Teknologi itu Bitcoin. Okay, ini adalah statistik berkenaan dengan kita punya nilai ringgit. So kalau kita tengok pada 3 tahun yang lalu RM3.06, 2 tahun lalu RM3.08, sampai dah sekarang ini 28 Disember, dan Januari 2017 adalah RM4.50. Sekarang kalau ikut, kalau tengok tadi lah RM4.2, RM4.3 lah, ikut 1 USD. So memang kita punya ringgit ni makin lama menyusut lah. Itu hakikat yang perlu kita terima lah. Okay, seperti yang saya cakap tadi, total Bitcoin ada 21 juta. So yang membuatkan startnya Bitcoin ni bernilai adalah pada 22 Mei 2010, di mana seorang kripto menawarkan 10,000 Bitcoin kepada kripto-kripto yang lain untuk mendapatkan visa yang bernilai 25 USD. Ha. So bila ada seorang geng kripto ni berjaya mendapatkan visa dan dia bagi 10,000 USD tu kepada geng tu. So dari start itu sampailah sekarang. Ha, ni target sebenarnya. Target ni Januari 2018 untuk capai 10,000 USD. Tapi 28 November dia dah pecah sampai 10,000 USD. So dan lepas tu dia pecah sampai 11,000 USD pada 30 bulan. Lepas tu sekarang dia turun balik jadi 10,000 USD lah. So ini prediction yang asal tu dah, dia dah capai eh. Okay, ini total supply Bitcoin start daripada 29 sampai 2140. Okay, ini kalau tengok, kalau kita tengok dia punya total supply dia makin lama kecil sampai ada 1 juta. Setiap 10 minit pada permulaannya 2009 tu, setiap 10 minit 50 Bitcoin akan keluar. Lepas tu 4 tahun selepas tu dia bagi separuh pengeluaran dia. Setiap 10 minit ada 25 Bitcoin saja keluar. Sekarang dia bagi tahun lepas Julai 2016 dia halving yang kedua. Jadi sekarang setiap 10 minit 12.5 BTC yang akan keluar, yang akan keluar daripada internet lah. So kalau tengok ni dekat, saya buka sebentar ya. Okey, ini dipanggil block halving untuk Bitcoin lah.
So net halving point dia adalah pada 11 Jun 2020. So lebih kurang 3 tahun lagi lah. 3 tahun pernah. Dari tahun depan kira lagi 2 tahun lah. 2 tahun lagi dia akan bagi lagi separuh jadi 6.25. Sekarang 12.5 BTC. Okay, next 6.25 setiap 10 minit. So maknanya sebab apa harga dia makin lama makin naik? Sebab dia punya pengeluaran dia makin lama kurang. Tapi orang yang buka wallet saban hari, setiap hari ada. Hari-hari orang akan install wallet Bitcoin tu untuk beli Bitcoin. Betul? Sebab harga dia makin lama makin naik. Dia mungkin akan turun sikit tapi dia akan naik balik. Dia ibarat macam spring. Kalau spring kita tekan, kita lepas naik balik kan? Betul? Okay, kalau tuan-tuan nak check sendiri harga Bitcoin di masa pada 17 hari bulan tu lah. 17 hari bulan tu baru RM32,000. Siapa beli time ni, dia kata kalau sekarang dah RM43,000, dia dah untung RM40,000 lah. So senang je kan? Kan? Benda ni tak pernah berlaku kepada mata wang lain. Tapi dengan Bitcoin dia berlaku. Ini adalah peluang yang semua orang kena rebut lah. Bukan senang nak dapat peluang macam ni. Kita nak patah balik ke zaman 2009 tu. Kalau saya tahu sini 2009 lagi saya dah beli. Tapi saya tak tahu. Okay? Okay, ni daripada WhatsApp Business Insider. So, kita tengok. Kalau kita tengok, semuanya adalah payment system lah. PayPal, Western Union, MoneyGram, Trade. So dari sini yang kita buat penghantaran duit kepada luar negara lah, sama ada pada anak kita ke rakan-rakan kita ke. So kalau kita nak beli barang online luar negara, semua kita akan guna perkhidmatan pelayanan ni. Kalau kata selalunya kalau kita hantar duit ke luar negara, contoh US ke apa, kita akan guna sama ada Western Union ataupun mana-mana institusi bank lah. Betul? So, diorang akan ambil fee rata-rata antara 15% ke 30%. Bergantung pada mana-mana syarikat lah. So, fee ni tinggi. So, dengan Bitcoin, kalau kita hantar 10 BTC, anak kita ataupun kawan kita akan terima kat 10 BTC. So, sama je. Cuma fee dia agak kurang. Ha, itu yang kita nak bagi pendahan kat sini ya. Okey, saya teruskan. Okey, ini adalah fiat ni adalah pergerakan Bitcoin semasa lah. Cuma yang dekat sini dia cuma tunjuk pergerakan Bitcoin ni ke negara-negara mana. Kalau kita nak tengok transaksi Bitcoin harian, kita kena tengok kat blockchain. Okey. Ini adalah coin market cap. Kalau tuan-tuan buka coin market cap ni, tuan-tuan boleh tengok semua jenis coin yang listed dalam dunia lah. Semua coin-coin ni adalah coin-coin yang berharga. Kalau tuan-tuan tengok dekat board ni, semua ada NEO, Monero, Litecoin, Ethereum, Dash, Bitcoin Cash, Zcash, Steam dengan Ripple. So semua ni adalah coin-coin yang bernilai. Semua ada dalam ni. Kalau tuan tengok dia punya coin market cap untuk Bitcoin sahaja dah sampai 130 bilion. So kalau tuan-tuan buka nama web dia, tuan-tuan klik Bitcoin. Okey, tuan-tuan boleh tengok ni, maximum supply dia 21 juta. Okey, tuan boleh buka semualah ni dia punya web-web pautan web dia yang lain. Tuan-tuan boleh tengok lagi dia punya graf. Ni adalah mana-mana syarikat yang buat trading ni. Ni Bittrex ada ni yang buat trading betting. Okey. Sama juga kalau tuan-tuan nak tengok coin-coin yang lain, tuan-tuan boleh klik. Contoh okey Dash. Okey, dia punya maximum supply yang ni adalah 18 juta. Tak sama dengan Bitcoin. Pengeluaran dia pun tak sama dengan Bitcoin lah. Okey. Dia ada web-web yang ada kaitan dengan dia. Ni website dia. Kalau boleh tengok website, tolong kau klik je. Semua ada. Dia setiap coin tu dia punya blockchain dia beza-beza. Macam kita Bitcoin, blockchain lah. Blockchain dia punya ledger besar. Kalau Ethereum, dia kita tengok Ethereum lah.
kita pergi balik. Ini Ethereum. Nah, ni website untuk Ethereum lah. Semua tuan-tuan boleh check dekat Coin Market Cap. So dalam Coin Market Cap ni adalah tempat tuan-tuan nak check ada kalau kata coin-coin baru yang timbul lah. Kalau dia tak publish lagi dalam ni, so tuan-tuan boleh timbang tara lah sama ada tuan-tuan nak beli je atau tidak coin-coin tu. Memang coin tu ada setengah tu, coin tu tak dilancarkan lagi pun. Tapi dia kata dia akan naik sekian-sekian. So macam mana dia ambil pengukuran untuk naik tu? Berlaku dia nak naik coin-coin ni mesti ada komuniti yang besar lah. Macam Bitcoin, kita seluruh dunia dah kenal Bitcoin. Coin-coin yang lain tu ada orang yang tak tahu. Okay, saya teruskan. Okay, ni sebab khabar. Kata khabar Bitcoin alternatif ganti mata bang. Ini dah dalam 2014 sebab khabar ni. So, sama juga dia beli shilling Bitcoin ni masa tu dalam RM98 je. Lepas tu pada 2014 tu dah beli lagi berapa kereta khabar berkenaan dengan Bitcoin. So antara kereta khabar yang satu page ni dalam Harian Metro lah. So dalam ni dia cerita lah dengan Bitcoin. So semua sekali dia cerita lah dia asalnya. Masa Januari, 24 Januari 2016 ni, satu Bitcoin ni baru RM1,817 je. Ini Januari 2016. Satu Bitcoin baru RM1,800 je. Sekarang RM43,000. Apa siapa beli tahun lepas ni? Dia dah untung berapa banyak? Banyak kan? Ini tak mustahil . Okey dah ni World Bank pun dah mengatakan okey Bitcoin bukanlah satu ponzi scheme lah. Dia adalah mata wang digital tentang cryptocurrency. Okey pada ni saya ambil masa tujuh ni. Kalau ikutkan prediction Tim Draper ni, dia predict pada 2018 harga Bitcoin boleh cecah $10,000. Sebelum 2018 pun dah cecah . Masa 17 November tu RM7,000 baru. Kejap je, benda sekejap. Okey, ini adalah Bitcoin Venture Capital. Kalau tuan-tuan buka dalam CoinDesk Bitcoin Venture Capital, tuan-tuan boleh tengok semua syarikat-syarikat yang melabur dalam Bitcoin lah. Semua ada dia dalam Bitcoin, dalam blockchain, semua ada dia nak buat wallet, exchanger, trading, semua ada dalam ni. Tuan-tuan boleh check balik lah. Okay, yang laku tu blockchain yang paling banyak dah ni lah. Mr. Richard Branson ni dalam 30 million dia invest. Tuan-tuan boleh buka tu. Start dia 7 Oktober 2014 lagi dia start dalam laku dalam teknologi blockchain ni. Okey, ni adalah apa ni antara orang-orang yang menerima Bitcoin pada awal lah. So orang-orang bijak pandai yang memang kaya raya ni dah nampak lah peluang potensi mata wang ni. So semua yang bawah-bawah tu semua dah start payment dengan digital currency lah. Okey, ni Bitcoin versus gold. Okay, kata-katanya kalau kita tengok kalau perempuan mungkin lah dia akan beli barang kemas. Kalau lelaki memang nak simpan barang kemas ni memang susah lah. Nak beli gold bar ke apa semua. Ada gold bar tak? Tak ada kan? Susah kan nak jumpa. Perempuan mungkin dia akan beli kemas. Tapi nak simpan emas ni kata-kata macam susah sikit. Betul? Tapi dengan Bitcoin tiba-tiba orang berminat. Ramai berminat. Sebab dia semua simpan handphone. Kalau emas ni, kalau kau pakai kadang takut kena ragut lah. Cicil kat mana-mana lah kan. Macam-macam boleh berlaku dengan emas ni. Okay, ni dalam satu video
yang dia buat satu perbandingan lah. Sebab dia nak trip, dia nak pergi bayar kopi dekat kedai. Dia gunakan, dia nak bawa 100 gram emas yang masa tu ketika itu bernilai dengan 4,000 USD. So kalau dia nak bayar kopi yang bernilai RM9.80, takkan dia nak pergi kikis emas tu bernilai RM9 kan? RM9.80 kan? So tak boleh eh? Ha, kalau dengan Bitcoin boleh. Bitcoin dia sampai pecah-pecah sampai ke 8.0. Okay? Saya tunjukkan video ni eh. Bitcoin? Oh, you don't? I thought you did. Okay. Ni kat New York kan? Ha, ni New York. In many cases, it's compared to gold to show how inferior Bitcoin is. I've also seen arguments against Bitcoin that show how difficult it is to spend in your day-to-day life. But I don't really ever see gold being held to the same test. So I set out to see how difficult it is to spend Bitcoin and gold in New York City. As far as I can tell, the only person that accepts gold is Donald Trump in 2011, who accepted 3 gold bars with $176,000 as a down payment on some commercial property. I purchased 100 grams of gold bullion from Price of gold at the time made this bar worth $41.47, but with fees I paid $4,268, a markup of $121, or nearly 3%. At the time, Bitcoin was trading around the same at $42.02. Coinbase cost me an extra $63 and a fee of 1.49%. So what can I do with my alternative currencies? First, I went to my daughter's preschool to see if I could put a deposit down on next year's tuition. Dia cuba nak bayar kat pusat tuition. Well, it is nice in China, unfortunately. We don't accept only if they're doing it. Okay, well, do you accept Bitcoin? We do. Did anybody actually pay in Bitcoin? Yes, we've had about a handful of parents that have paid the entire tuition since last summer. I couldn't use gold or Bitcoin to buy fruit on the street, which isn't a surprise. Online, I found a few restaurants that supposedly accepted Bitcoin, but those didn't pan out, including Le Village, which many people reportedly have used Bitcoin at. I made a reservation on Yelp and showed up, and the restaurant has been closed out. Of course, you can use your Bitcoins to make purchases online. And if you really want to use Bitcoins in day-to-day transactions, you can always order a debit card that will let you spend your Bitcoins. And you can't do any of that with gold. So what makes gold so special? It's a proven store of value, but it's clearly not a medium of exchange. It may be hard to live and do daily transactions using Bitcoin, but the point is that it's impossible to do it with gold, which is the internationally agreed-upon store of value. Okay, betul ke mana? Dia pun tengok balik. Okay, betul ke mana?